Karena beta agak gondrong. 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5 2 6 5
73 pindah. Kuah. Bihun apa sambal? Bihun sambal sama kuah. Yo, kasang-kasang. Kemarin
Gua satu. Satu tiga Pina, komandan maaf kok. Ya. Udah. Oke. Dua tiga. Masukin tadi. Jatuh. Jatuh. Empat dua Pina. Banyak kasih. Oke, thank you. Orang. Pindah. Ini